Oke, Septama, Najmi dan Firdaus. Lawanan hebat. Expert jemputan 2021. 0-0. Keluar 0-1. Satu sama. 2-1. Oh, 1-3. 2-3. 3 sama. 3-4. Masuk 4 sama. Ya, sama-sama kita. 5-4. 5 sama. 5-6. Cantik behind dari Fidau. 6 sama. 7-6. 6-8. 7-8. Cantik spin dari Fidau. 8 sama. 9-8. Wah. 8-10. 9-10. 11-10. 11-9. Set pertama dimenangi oleh Najmi 1-0. Set kedua Fidaus bawa 0-0. 1-0. 1 sama. Cantik spin dari Najmi. 2-1. 2 sama. 3-2. 3 sama. 4-3. 4-3. Cantik masuk. 4 sama. 5-4. Cantik lebih dari Fidaus. 4-6. 5-6. Cantik behind dari Fidaus. 7-5. 7-6. Cantik servis dari Fidaus. 6-8. 6-8. Cantik spin dari Najmi. 7-8. 7-8. Cantik daripada Fidaus. 9-7. 9-8. Cantiklah spin dari Fidaus sekarang. Forehand Najmi. 8-10. 11-8. Set kedua dimenangi oleh Fidaus. Kedudukan semasa 1 sama. Set ketiga Najmi mula 0-0.
01 Oh, kandas satu sama. Satu dua. Oh, kau keluar dua sama. Keluar dua tiga. Cantik behind dari Najmi tiga sama. Oh, servis yang menarik. 4-3. 3-4 sama. 5-4. 6 sama. Cantik spin dari Najmi. 4-6. Oh, cantik daripada backhand Najmi. 4-7. Cantiklah spin dari Najmi. 8-4. Oh, keluar. 8-5. Kandas 6-8. Oh, keluar dari Fidaus 6-9. Cantik blok dari Fidaus 9-7. Sepuluh tujuh. 11-7 set ketiga dimenangi oleh Najmi, kedudukan semasa Najmi 2 Fidaus 1. Kosong kosong. 1-0. Kosong dua. Cantik behendri Najmi. 1-2. Oh, keluar 3-1. Keluar 4-1. Oh, cantik behind looping dari Najmi. 2-4. Cantik servis. 3-4. 4 sama Najmi menyamakan kedudukan. 4 sama. Cantik spin ke arah backhand Fidaus. 4-5. Oh, baik spin. 6-4. Keluar kandas 7-4. Cantik lah. Oh, kandas dari Najmi. 5-7. 5-8. Kandas. Cantik tapi tak masuk. 8-6. 8-7. Cantik lah spin dari Najmi. 7-9. Oh, baiklah. Blok net masuk. 8-9. 10-8. Sepuluh sembilan. 11-9. Najmi memenangi perlawanan 3-1.